Abang, boleh ceritakan tak apa jadi semalam? Oh, saya tengah duduk kedai minum air. Tapi kedai kasut, dia punya lampu tepi dinding tu dah berasap. Kita orang panggil dia tengok, dia tak tengok. Lalas dia pergi balik, dalam 5 minit dia tengok, dia buka tu. Kata ni, api sengah asap pun keluar habis. So, kedai tu dekat area mana? Dekat ujung ke? Area bagi ujung nombor 3, nombor 4 kedai dia. So, memang short circuit lah? Short circuit. Bukan kedai makan. Abang meniaga apa? Saya meniaga makan. Ada meniaga jam, ada meniaga cermin mata. Berapa total kerugian? Oh, tak rugi tak boleh cakap lah. Dah susah nak kira lah. Kalau 300-400 ribu memang habis lah. Tentu habis lah. Pukul berapa abang dapat tahu pasal kebakaran ni? Masa tu abang ada kat sini lagi ke apa? Saya baru pulang. Tutup kedai saya dalam pukul 2.40. Tu saya pasal balik apa semua, rumah saya tak jauh pun daripada tempat perniagaan di sini lah, di Uptown Shah Alam ni. Dalam pukul 3.10 tu saya dapat panggilan daripada kawan di Uptown ni sendiri, katakan kedai saya dah terbakar lah. Saya menjaga jam tangan dan jam dinding. Tapi jarak kedai saya tu agak jauh juga kan. Mungkin dalam 10 kedai daripada tempat kebakaran yang asal. Tapi kerana terlalu cepat sangat, saya pun tak sempat untuk menyelamatkan barang-barang perniagaan saya lah. Berlakunya kebakaran ni, saya berada di luar lah, luar kawasan perniagaan lah. Kita ada berjumpa dengan customer lah. Tengah deal customer, satu saya dapat berita daripada staff saya ada berlakunya kebakaran besar. Jadi saya bergegas ke tempat ni lah, ke Uptown Shah Alam lah. Kos kerugian saya lebih kurang RM700,000. Abang ada satu lot ke kedai? Saya ada 8 lot. Abang niaga apa? Saya buat embroidery, buat printing, buat custom made shirt, jersey semualah. Langkah awal yang kita ambil ialah untuk meringankan bebanan mereka. Maka kerajaan negeri telah bersetuju untuk meluluskan pinjaman tanpa faedah di bawah skim mikrokredit bandar ataupun mimbar dengan memberikan pinjaman tanpa faedah secara maksima sebanyak RM5,000 kepada setiap peniaga yang terlibat, dan ini akan menelan kos hampir RM700,000 bagi tujuan yang berkenaan. Kemudian PKNS telah bersetuju untuk menyumbang sebagai tanda simpati mereka terhadap keluarga yang terlibat, peniaga yang terlibat, sebanyak RM500 setiap keluarga, dan ini melibatkan kos sebanyak RM70,000. Dan kalau kita lihat secara keseluruhannya, hampir RM1 juta diperuntukkan oleh kerajaan negeri untuk tindakan awal memberikan bantuan kepada peniaga-peniaga yang terlibat.